Hi. Hari ni kita nak buat reaction video lagu baru. Happy. Tajuk apa? Sabar tak? Sabar tak? Tajuk apa? How you like that? Kita tengok. Hari kita nak reaction video baru lagu Blackpink berjudul How you like that? Semalam dia keluar tuan-tuan. Hari ni dah berapa juta lah? Tadi tengok 63 juta. Eh, dah 63 juta eh? Ya. Tapi sekarang dah 85 juta. 85 juta view dah. Sekejap. Hari ni lah. Sekejap. Okay, kita nak tengok reaction video tu best ke tak. Kita nak tengok dari segi geografi dia. Comeback ni. Lepas tu kita nak tengok dari segi apa? Rock. Music video ni dia, dengan make up dia. Dengan dance art diorang tu. Kena ke tak kan? Ya. Okay. Dia tengok. Sabar weh. Sabar. Bawa tak ni? Okay. This Love dengan Du-du-du. Lagu ni macam simple tapi boleh lagi lah dengar. Tapi Teddy punya lagu kan. Setahu nak tunggu lah lagu comeback tu. Setahu sekali, like a birthday. Ha. So katanya album baru bulan September. Tapi kita tengok lah, dia orang kan single je kan. Tapi album penuh tak ada lagi kan. Biasalah Blackpink kan. Single pun dah gempak. Album lagi aku tak tahulah. Okay. Semoga dia lagi best. Kita tunggu album full mereka di bulan September. Tadi okey lah, boleh lah. Tapi boleh layak sebab nama Blackpink tu di bawah YG Entertainment. So orang mengharapkan expectation yang tinggi. Jadi kalau dari segi geografi tadi, ok
okey lah dengan makeup, baju. Oh, baju rambut. Cuma lagu tu macam boleh lah. Tak ada nak. Kalau bagi 10 nak bagi berapa? Bagi 15. Tu dah lebih tu. 15 apa 10? Ha, kiralah sendiri. Tu dia 15-10. Kalau saya 7/10 ke. Oh, nangis beli. Alah, pening-pening masing-masing. Reaction lain-lain. Okay, itu saja kita reaction tengok video Blackpink hari ini. Tengoklah kalau ada video lain ke kita reaction. Okay, bye. Bye.